Bestnya dia belajar luar negara. Kalau lah aku tak tolak tawaran aku hari tu, mesti aku dah hidup macam dia. Hidup aku sekarang ni, bestnya hidup dia macam lagi better je daripada aku. Kenapa hidup dia macam tu? Kenapa dan kenapa? Pernah tak korang kadang-kadang kalau scroll social media, somehow kita compare hidup kita dengan orang lain. Kadang-kadang sampai kita rasa hidup orang lain tu lagi better daripada kita. Kita rasa macam hidup kita ni rendah. Kita rasa macam level hidup kita ni rendah daripada orang lain. Kadang-kadang pernah kan kita rasa macam tu? Sebenarnya perkara ni ataupun situasi yang saya lakonkan tadi tu boleh menjadi salah satu fenomena yang terjadi dalam FOMO ataupun fear of missing out. Sebenarnya fear of missing out ni, terma ni diguna pakai bukan sahaja dalam konteks social, bahkan dalam konteks online marketing ataupun advertising pun digunakan juga. FOMO ni adalah satu keadaan di mana kita mempunyai satu perasaan yang kita rasa hidup orang lain lebih better daripada kita. Kita rasa hidup orang lain tu lebih lebih megah, lebih berjaya daripada kita, dan kita sentiasa nak keep up to date. Kita nak rasa nak keep updated dengan perkembangan hidup dia, sebab kita tak nak rasa ketinggalan dengan hidup kita. Kita tak nak rasa kita tertinggal jauh daripada mereka. Fear of missing out ni sebenarnya boleh terjadi kepada sesiapa sahaja, tidak kira personality type, tak kira age, gender, tak kira siapa-siapa. Tapi dalam satu kajian yang dijalankan, penggunaan social media yang melampau lead to fear of missing out, lead to FOMO, dan kebanyakannya adalah dalam kalangan remaja. Sebab remaja adalah golongan yang menggunakan social media secara kerap. Jadi apabila kita selalu menggunakan social media and keep on scrolling other people's lives, kita tahu apa yang berlaku dalam hidup orang lain. Somehow kadang-kadang kita compare apa yang diorang hadapi dalam hidup mereka dengan hidup kita. Dan kita sampai satu tahap, kita rasa apa yang kita ada dalam hidup ni tak cukup. Kita rasa kita regret dengan decision yang kita buat dalam hidup. Sebab kalau kita ikut decision macam diorang, mungkin kita boleh hidup macam diorang, macam tu. FOMO ni juga kadang-kadang bukan sahaja melibatkan perasaan yang macam tu. Ada sampai satu tahap dia melibatkan kepada perasaan yang kita tak nak miss out daripada trend yang orang tengah currently experiencing. Contoh macam ada satu trend kan dekat Twitter ataupun dekat mana-mana social media, and then kita rasa macam kita left out kalau kita tak join the trend. Contoh kalau macam dekat Twitter, sampai ada satu tahap orang berani untuk jadi anonymous, berani untuk fakekan account dia dan jadi keyboard warrior, sebab dia tak nak miss out the trend, dan dia akan start untuk hop on the trend, and dia start untuk ulas perkara-perkara yang tengah trending tu. Dan kadang perkara ni boleh menjurus kepada sesuatu perkara yang negatif. Sebab bila kita jadi seorang yang keyboard warrior, anonymous kan, kita duk kecam orang sana, kecam orang sini, sebenarnya kita tak nak tertinggal daripada trend tu, tapi kita pun sibuk lah duk mengulas perkara ni, perkara tu. Tapi kadang-kadang perkara tu menyebabkan satu perkara yang buruk, sebab perkataan-perkataan yang tak elok digunakan sepanjang sesi pengulasan tu berlaku lah. Macam mana kita nak atasi FOMO kalau kita mengalami salah satu kriteria FOMO ni? Kalau kita mengalami FOMO, perkara yang pertama macam mana kita nak atasi adalah offline time. Okay, maksudnya kita distancekan diri kita daripada social media ataupun kita kurangkan penggunaan social media kita. Dan yang kedua, kita follow orang yang bring the good in us and unfollow people who don't. Unfollow orang yang kita rasa macam tak membawa apa-apa manfaat dalam hidup kita, kita unfollow. Sebab follow dan unfollow ni adalah pilihan di tangan kita lah. Dan yang ketiga adalah acceptance. Maksudnya kita terima apa yang ada pada diri kita, kita terima apa yang ada dalam hidup kita, dan jangan compare hidup kita dengan hidup orang lain. Sebab hidup semua orang berbeza-beza. Masing-masing ada kelebihan, ada kenikmatan, ada rezeki masing-masing. Dan yang keempat, kita practice thankfulness ataupun gratitude. Maksudnya kita sentiasa bersyukur dengan apa yang kita ada, fokus dekat apa yang kita ada, bukan fokus dekat apa yang kita tak ada dan orang lain ada. Dan yang terakhir, kita seek out real connection. Seek out real connection ni maksudnya kita appreciate everyone's existence in our life. Siapa-siapa yang ada dalam hidup kita, kita appreciate kehadiran mereka. Bukannya kita sibuk untuk nak tahu hidup orang lain, tapi orang yang ada dalam hidup kita terabai. Jadi kita luangkan masa banyak-banyak dengan orang yang ada dalam hidup kita, spend quality time dengan mereka, supaya hidup kita dipenuhi dengan kebahagiaan. Bukannya kita sibuk compare hidup kita dengan hidup orang lain dan kita rasa serabut bila kita rasa sedemikian kan. Jadi ini adalah antara perkara-perkara ataupun langkah-langkah yang boleh kita ambil untuk kita atasi daripada kita mengalami FOMO, ataupun daripada kita start untuk compare hidup kita dengan hidup orang lain. Cepat atau lambat kita pasti akan dapat perkara yang kita inginkan. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih, bye bye.